Industri pelancongan negara diyakini dapat menjana pendapatan lebih RM92 bilion melalui kedatangan 2.8 juta pelancong antarabangsa tahun ini. Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Mohamadin Ketapi menjelaskan keyakinan tersebut berdasarkan peningkatan kedatangan pelancong sebanyak 4.9% kepada hampir 16 juta pelancong sehingga Julai 2019 berbanding tempoh sama tahun lalu. Plus Julai is 15,700,000 sudah. 715,700,000. 15,700,000 lebih sudah. So itu that up to July, you know. So we still have the balance of what July we have from August. So another five months to go. So the peak is in front of us now. So I think we should be able, I think, to get in foreign tourists probably about this year, 29, or could be even maybe 30. You know, the possibilities is there. Datuk Mohamadin menjelaskannya dalam sidang media selepas menyempurnakan program Bazar Pelancongan Korporat CTB 2019 di Ibu Negara. Menurut Datuk Mohamadin lagi, CTB 2019 yang memasuki edisi ketujuh penganjurannya itu berupaya menarik minat sektor korporat dan awam terhadap industri perniagaan pelancongan negara. Disertai lebih 500 peserta mewakili pemain industri pelancongan, sektor korporat dan awam. Program itu berjaya mencapai sasaran penjualan keseluruhan pakej pelancongan sebanyak RM800,000.